Hello semua, jadi hari ini kita akan menceritakan tentang antara produk yang hangat dipasang sekarang, iaitu baby cream. So baby cream ni sekarang memang baguslah semasa musim yang sesama batuk kan. Jadi baby cream ni memang orang kata kena ada lah. So sebab dia bagus tu first, sebab dia ada benefit, sebab dia punya bahan-bahan herbal yang ada dalam baby cream ni lah, iaitu aloe vera, shea butter, lemon oil, clove oil, ginger oil dan juga virgin coconut oil. Jadi aloe vera dengan shea butter ni dia memang bagus dekat sini ya. So aloe vera dengan shea butter ni bagus sebab dia akan bantu untuk moisturize dan melembabkan kulit, untuk mengelakkan kulit-kulit yang kering. Seterusnya juga dia ada lemon oil. Lemon oil ni dia akan bagus sebagai aromaterapi lah untuk menenangkan bayi, terutamanya ketika bayi tidur. Clove oil pula akan bantu untuk improve nafasan baby dan elakkan mengurangkan risiko terjadi nafasan lah semasa baby yang sedang batuk. Dan seterusnya ginger oil pula dia akan bantu untuk baby-baby yang mempunyai ketidakselesaan perut. Virgin coconut oil dia akan bantu untuk merawat masalah kulit macam ruam, eczema. Okay, so baby cream ni boleh guna lah. So sebab ni akan bantu untuk menurunkan daripada jangkitan batuk semua, membantu untuk menurunkan juga sesama dengan hidung yang tersumbat. Lepas tu akan bantu untuk menurunkan kulit sembuh, menurunkan masalah kulit macam iritasi kecil, ruam dengan kering-kering. Jadi baby cream ni farmasi yang berdekat berdekatan anda sekarang sudah distribusi untuk dua baby cream ni. Harganya adalah 49.90 sen sahaja. Jadi memang dah banyak diskaun untuk dekat situ. Okey, yang bagusnya juga untuk baby cream ni, dia boleh dipakaikan untuk semua peringkat umur, daripada baby sampailah ke dewasa. Walaupun nama dia baby cream, tapi semua peringkat umur boleh pakai, tiada masalah. Okey, jadi kalau yang selalu nak guna untuk macam-macam cream yang sesuai, antaranya memang kita ambil baby cream lah. Okey, untuk parent-parent